Adik, elok-elok. Oi! Kena kayu. Kena kayu. Kena kayu. Kenapa tak tepi? Tu dah kena belajar. Oi, boleh kau panjat dik sepanjang tinggi dik, oi. Kena ada dawai. Dawai. Eh, adik. Sini. Ambil dawai. Ayah, pusing dia. Ha, pusing dia. Nak dawai tak? Ha? Okey lah. Kalau boleh campak atas ni ada okey ni. Dia boleh lagi tinggi lagi cantik tak? Jom, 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 jom. Kena tahan di sini. Kena pegang yang ni. Ni. Yang ni. Ha, ni. Dia on ke belakang. Ya. Yeah. Tak ada ke tinggi sikit? Ah ni dawai-dawai tadi. Okay, kena pakai. Ah, gitu. Kita nyiapkan lampu raya.